Yang dihormati Superintendent Agus Salim, Ketua Polis Daerah Sabah Bernam, telah pun mengeluarkan satu kenyataan media. Saya percaya pada 28 hari bulan Mei 2023 yang lalu, yang mana pihak polis telah pun memberikan peringatan kepada kita semua, termasuk diri saya sendiri, berkenaan dengan kesalahan-kesalahan yang mungkin boleh berlaku di bawah Seksyen 505 Kanun Kesiksaan dan juga di bawah Akta Multimedia, sekiranya berlaku penularan maklumat-maklumat yang tidak tepat ataupun tidak benar yang berkaitan dengan kes ini. Bagi pihak keluarga tertuduh, saya ingin menyeru kepada semua, terutamanya warga net, agar kita dapat menyerahkan segalanya kepada pihak mahkamah lah. Memandangkan kes ini telah pun dituduh di mahkamah, dan saya percaya bahawa ini adalah forum yang tepat untuk semua pihak mendapatkan keadilan. Bukan sahaja keadilan untuk tertuduh, ia juga keadilan untuk mangsa, keluarga mangsa dan kita semualah. Jadi saya menyeru agar kita semua dapat menghormati proses mahkamah yang ada di Malaysia ni. Jadi saya pohon agar jangan ada lagi spekulasi-spekulasi yang sebagainya lah.